Selamat sejahtera dan salam perpaduan. Team member kami adalah Ng Jayao, Tan Yiyang, Chu Tan Xiao Tian, Rou Tong Chen. Kami akan membentangkan tajuk kajian keberkesanan bahasa Malaysia sebagai alat perpaduan dalam kalangan generasi muda. Saya akan membantangkan bahagian pendahuluan kajian. Bahasa Malaysia merupakan tunjang utama dalam membentuk identiti kebangsaan dan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia. Sebagai bahasa rasmi negara, penggunaannya bukan sahaja membantu komunikasi antara kaum, tetapi juga mengukuhkan semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat. Namun, dalam era, era globalisasi, pengaruh bahasa asing terutamanya bahasa Inggeris semakin meningkat. Hal ini boleh memberi kesan kepada tahap penguasaan dan penghargaan terhadap bahasa Malaysia, terutamanya dalam kalangan generasi muda. Oleh itu, adalah, adalah penting untuk menilai sejauh mana bahasa Malaysia masih berperanan dalam menyatu padukan masyarakat Malaysia. Bagi memahami perkara ini dengan lebih mendalam, satu kaji sedikit telah dijalankan untuk menilai keberkesanan bahasa Malaysia sebagai alat perpaduan dalam kalangan pelbagai kaum khususnya generasi muda. Hi, my name is Yang and I'll be presenting penyataan masalah. Bahasa Malaysia ialah bahasa kebangsaan yang berperanan penting dalam komunikasi dan perpaduan masyarakat majmuk di Malaysia. Namun, penggunaannya dalam kelangan generasi muda semakin menurut akibat pengguru bahasa global bahasa ibunya dan selangnya. Walaupun usaha telah dilakukan untuk mempromosikannya, keberkesanannya sebagai alat penyatuan masih tidak menutup. Golongan mudah mungkin menganggap bahasa Malaysia kurang relevan dalam konteks profesional atau sosial yang boleh merupaskan jurang budanya. Oleh itu, kajian ini akan menyidikkan penggunaan bahasa Malaysia dalam kehidupan harian belia, interaksi silang budanya serta cabaran yang mereka hadapi. Nama saya Lim Jaya, saya akan bentukkan sorotan kajian. Dalam sorotan kajian ini, kita adalah disebutkan peranan bahasa Malaysia dalam perbuatan maksudnya bahasa bukan segida ala komunikasi tetapi juga membentuk identiti nasional dan meningkatkan interaksi antara kaum. Lebih lebih lagi adalah kajian lepas menyasar penggunaan bahasa Malaysia dalam pintang yang berbeza. Kefasihan dalam bahasa Malaysia mengurangkan jurang antara kaum. Jabaran seperti pengaruh bahasa Inggeris, media sosial dan lain-lain. Sebagai tambahan, ialah faktor utama yang mempengaruhi keberkesanan seperti pendidikan media dan teknologi dasar kerajaan dan kesedaran individu. Untuk pendidikan, ialah sekolah perlu memberi kukuhkan penggunaan bahasa Malaysia. Untuk media dan teknologi, peranan penting dalam mempromosikan bahasa Malaysia. Untuk tasa kerajaan, polisi yang memastikan bahasa Malaysia terus digunakan. Akhir untuk kesedaran individu ialah sikap generasi muda terhadap kebedingan bahasa. Kesimpulannya, pihak baru didakan proaktif seperti reformasi pendidikan, kempen kesedaran dan tasa bahasa yang kukuh untuk menguatkan bahasa Malaysia sebagai Arab Perpaduan. Soalan kajian ialah bagaimanakah penggunaan bahasa Malaysia mempengaruhi perpaduan dalam kelanggan generasi muda di Malaysia. Nombor dua ialah menganalisis peranan bahasa Malaysia dalam menumpuk inter interaksi sosial dan meningkatkan permahanan antara kumpulan etik. Nombor tiga ialah mengenal pasti cabaran utama yang dihadapi oleh golongan muda dalam menggunakan bahasa Malaysia sebagai alat perpaduan. Objektif kajian ialah satu meng mengkaji kekerapan dan konteks Penggunaan bahasa Malaysia dalam kelangan generasi muda. Dua, meneroka peranan bahasa Malaysia dalam mempromosikan interaksi sosial dan pemahaman bersama antara kumpulan etik. Tiga, mengen mengenai ca pasti cabaran yang dihadapi oleh golongan muda dan dalam menggunakan bahasa Malaysia sebagai alat perpaduan. Saya akan bentangkan metodologi. Objektif kajian ini adalah untuk mengkaji kajian-kajian terdahulu mengenai kebangsaan bahasa Malaysia sebagai alat perpaduan dalam kalangan generasi muda. Dari segi metodologi, kami menggunakan kaedah kuantitatif dengan menjalankan tinjauan ke atas peserta melalui Google Form. Sasaran peserta kajian adalah mereka yang berumur 18 hingga 22 tahun. Selaras dengan topik kajian kami, kami telah mengumpulkan 50 peserta untuk menjawab soal seliti kami. Untuk bahagian A, kita adalah umum janida bangsa untuk umur, umur yang kebanyakan responden adalah umur 22 ke atas yang menduduki 34%, berikut ialah umur 20 iaitu 22%, umur 19 iaitu 20%, umur 18 dan 21 masing-masing menduduki 12%. Untuk janita, lelaki adalah responden yang paling terlibat iaitu 54% dan perempuan menduduki 46%. Untuk bangsa, kebanyakan responden adalah bangsa Cina iaitu 68%, Melayu adalah 16%, lagi India ada 14%. Untuk bahagian A, kita adalah tahap berdetekan pekerjaan lagi kegerapan penggunaan BM dalam kehidupan seharian. Untuk tahap berdetekan, seorang ini yang kebanyakan responden adalah ijazah Iaitu 48%. 30% untuk diploma, Segera kurangnya iaitu 16%. Lain-lain adalah 6%. Untuk pekerjaan, tepat 56% ialah pelajar, 34% ialah pekerja, 6% tidak bekerja. So untuk seorang kekerapan penggunaan BM dalam kehidupan seharian, pada carta ini 44% responden memiliki kadang-kadang, 18% untuk kelak, 16% untuk jarang, 12% untuk sangat jarang, 10% untuk sangat kerap. Untuk analisi bahagian B, jatuh yang atas, kita dapat 44% responden bersetuju seorang ini. 32% memiliki sangat setuju, empat belas memilih tidak setuju, lapan untuk neutral, hanya dua memilih sangat tidak setuju. Carta yang bawa menyebut bahawa empat puluh responden bersetuju, tiga puluh responden sangat setuju, enam belas memilih neutral, 10 tidak setuju, empat sangat tidak setuju. Lagi seorang yang atas Carta yang atas, kita terdapat 40% responden bersetuju seorang ini. 34% memilih sangat setuju, 14% memilih neutral, 8% untuk tidak setuju, hanya 4% memilih sangat tidak setuju. Carta yang bawah, menyebut bahawa 42% responden bersetuju, 30% sangat setuju, 14% memilih neutral, 10% tidak bersetuju, 4% sangat tidak setuju. Jadual ini menyatakan bahawa 42% responden bersetuju, 30% sangat setuju, 12% memilih tidak bersetuju, 10 untuk neutral, 4% sangat tidak setuju. Untuk analisis bahagian B, jadual yang atas kita terdapat 46% responden bersetuju, seorang ini 30% memilih sangat setuju, 12% memilih neutral, 8% untuk tidak setuju, hanya 4% memilih sangat tidak setuju. Cata yang bawah menyebut bahawa 38% responden bersetuju, 36% sangat setuju, 12% memilih tidak bersetuju, lagi 10% untuk neutral, 4% sangat tidak setuju. Cata yang atas, kita terdapat 42% responden bersetuju soalan ini. 32% memilih sangat setuju. 18% responden untuk neutral. Tidak setuju dan sangat tidak setuju masing-masing menduduki 4%. Cata yang bawah, menyebut bahawa 38% responden bersetuju. 34% sangat setuju. 18% memilih neutral. 6% tidak persetuju 4% sangat tidak setuju. Carta ini menyebut bahawa 44% responden sangat bersetuju, 32% bersetuju, 12% memilih neutral, 10% tidak bersetuju, 2% sangat tidak setuju. Lagi untuk analisis bahagian tinggi, carta yang atas terdapat 48% responden memilih setuju, 34% sangat setuju. 10% memilih neutral, tidak setuju dan sangat tidak setuju masing-masing menduduki 4%. Contoh yang bawah, kita terdapat responden memilih setuju dan sangat setuju masing-masing menduduki 40%. 14% memilih neutral, 4% untuk tidak setuju, 2% untuk sangat tidak setuju. Untuk cerita yang atas menyebut bahawa 46% responden sangat bersetuju 40% setuju, 8% memilih tidak bersetuju, 4% untuk neutral, 2% sangat tidak setuju. Cata yang bawah menyatakan bahawa 50% responden bersetuju, 46% sangat setuju, 12% memilih neutral, 4% untuk tidak bersetuju dan sangat tidak setuju. Untuk analisis bahagian TI yang seorang akhir, cerita ini 46% untuk sangat bersetuju berikut ialah 38% memilih setuju 6% untuk neutral dan tidak setuju 4% memilih sangat tidak setuju untuk analisis bahagian ini, cerita yang atas menyebut bahawa 38% responden bersetuju 36% sangat setuju, 18% memilih neutral, 4% masing-masing untuk tidak bersetuju dan sangat tidak bersetuju. Cata yang bawah menyatakan bahawa 34% responden bersetuju, 32% sangat setuju, 26% memilih neutral, 6% untuk tidak bersetuju, hanya 2% untuk sangat tidak bersetuju. Chapter yang atas menyebut bahawa 42% responden bersetuju, 32% sangat setuju, 14% memilih neutral, 8% untuk tidak bersetuju, 4% untuk sangat tidak setuju. Chapter yang bawah menyebut bahawa 40% responden yang bersetuju, 38% sangat setuju, 8% memilih neutral, 4% tidak bersetuju untuk analisis bahagian EE yang seolah akhir. Contoh yang ini menyebut bahawa 42% responden sangat bersetuju, 38% setuju, 16% memilih neutral, 4% untuk tidak bersetuju. Selamat ceku, nama saya Tong Chen. Bahasa Melayu memainkan peranan penting dalam interaksi sosial di Malaysia sebagai lingua franca yang menyatukan masyarakat berbilang kaum. Sebagai bahasa rasmi negara, ia memudahkan komunikasi antara Melayu, Cina, India, dan masyarakat beribumi dalam pelbagai konteks sosial, pendidikan dan profesional. Secara historis, bahasa Melayu telah menjadi faktor menyatuan sejak zaman penjajahan dan selepas kemerdekaan, membantu merapak jurang etnik serta memperkuku identiti kolektif rakyat Malaysia kajian menunjukkan bahawa bahasa ini digunakan secara meluas dalam komunikasi harian terutamanya dalam situasi tidak formal seperti sekolah tempat kerja dan tempat awam Selain menjadi alat komunikasi, bahasa Melayu juga memainkan peranan dalam membentuk hubungan antara kaum dengan menggalakkan pemahaman dan mengurangkan halangan budaya. Kajian mendapati majoriti responden percaya betul-betul dalam bahasa Melayu memudahkan interaksi dan memperkuku persahabatan merentas etnik. Selain itu, penggunaannya dalam budaya popular seperti muzik televisyen dan media sosial turut membantu meningkatkan penerimaan terhadap kebebagaian budaya. Pendidikan dan media memainkan peranan utama dalam menggerakkan penggunaan bahasa Melayu. Di sekolah, ia diajar sebagai bahasa pengantar utama memastikan pelajar dari pelbagai kaum menguasainya. Media juga mengukur penggunaannya melalui televisyen, radio dan platform digital di mana generasi muda sering berkomunikasi dalam bahasa Melayu. Kesimpulannya sebagai simbol perpaduan nasional, bahasa Melayu membantu pembinaan keharmonian sosial dan memperkukuh identiti rakyat Malaysia. Terima kasih. Uh, nama saya Seltian. Baru saya akan menjelaskan cabaran dalam mempromosikan bahasa Melayu sebagai alat perpaduan. Faktor utama yang menyebabkan keadaan ini merupakan halangan bahasa dan kepelbagaian dialek. Berdasarkan data kami, 40% responden tidak memahami dialek seperti bahasa Melayu dari Kelantan dan Sarawak dan inilah menyukarkan komunikasi antara wilayah. Selain itu, pengaruh bahasa Inggeris dan bahasa Ibunda juga menghalang bahasa Melayu menjadi alat perpaduan kerana 65% golongan muda gemar menggunakan bahasa Inggeris dalam situasi profesional dan yang lain 30% akan menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Sebagainya, persekitaran sosial dan ruang digital juga salah satu faktor merujukkan data kami uh, 70% responden lebih suka berkomunikasi dalam bahasa Inggeris di social media dan bahasa Melayu lebih kurang digunakan dalam situasi kerja. Akhir sekali, pengaruh globalisasi dan media digital juga menjadi salah satu faktor penting karena ini mempengaruhi golongan muda yang ingin mengikut modern uh, Oleh itu, mereka tak suka menggunakan bahasa Melayu untuk menyesuaikan diri sendiri dengan rakan-rakan mereka Berdasarkan kajian kami terdapat beberapa cadangan untuk memperkukuh peranan bahasa Melayu Uh, yang terpenting ialah penganjuran acara budaya antara kaum. Ada 60% responden bersetuju bahawa interaksi budaya dapat meningkatkan perpaduan jika kerajaan boleh menganjurkan acara seperti festival bahasa kebangsaan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama. Acara ini dapat membantu menormalkan penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan pelbagai kaum. Selain itu, kempen media sosial juga boleh meningkatkan kegunaan bahasa Melayu di digital media. Berdasarkan pengajian kami, kerajaan boleh menggunakan uh, hashtag seperti hashtag cakap Melayu untuk mempromosikan konten tentang mencakap bahasa Melayu. Penglibatan influencer juga boleh mempengaruhi image Bahasa Melayu menjadi lebih rele relevan dan modern Akhir sekali, pemerkasaan pendidikan juga penting Kerana uh, kini, Bahasa Melayu diajar sebagai subjek akademik saja Bukan alat perpaduan Oleh itu, projek pendidikan silam budaya Seperti aktiviti penceritaan pelbagai bahasa Boleh meningkatkan penghargaan terhadap bahasa Melayu. Dan langkah-langkah tersebut dapat memastikan bahasa Melayu terus berkembang dalam masyarakat modern dan global. Sebagai kesimpulan, bahagian ini mendapati bahawa bahasa Malaysia memainkan peranan penting dalam memupuk perpaduan terutamanya dalam kalangan generasi muda di masyarakat berbilang kaum. Bahasa Malaysia bukan sekadar alat komunikasi tetapi juga penghubung antara individu perkara etnik melalui interaksi harian, pendidikan dan media. Namun, cabaran masih wujud. Pengaruh bahasa asing dan kecenderungan menggunakan bahasa imbunan dalam kalangan etnik tertentu telah mengurangkan peranan bahasa Malaysia sebagai bahasa peng pengaturan utama. Oleh itu, Maka praktik perlu diambil bagi memastikan bahasa Malaysia terus digunakan secara meluas dan dihargai sebagai lambang pelbagai negara. Antara usaha yang boleh dilaksanakan termasuk program budaya antara kaum, kempen media sosial yang menarik serta pembaharan dalam sistem pendidikan bagi meningkatkan kesedaran dan penggunaan bahasa Malaysia. Dengan langkah-langkah ini, kita dapat memastikan bahasa Malaysia terus menjadi simbol perpaduan dan identiti nasional. Sekian, terima kasih.